Jabatan Lanskap Negara menafikan laporan mendakwa aktiviti fund raid di Taman Persekutuan Bukit Kiara yang melibatkan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin melanggar prosedur operasi standard Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Jabatan itu berkata penganjuran aktiviti berkenaan Jumaat lalu mengikut SOP UMN PKPB bertarikh 5 Mac dikeluarkan Majlis Keselamatan Negara yang membenarkan aktiviti berjoging dan berbasikal. Menurut kenyataan jabatan itu, aktiviti berbasikal tersebut tidak dibuka kepada orang awam dan bukan berbentuk kejohanan ataupun pertandingan dengan kehadiran penonton. Pengunjung berbasikal seramai 30 orang terdiri daripada kaki tangan Jabatan Landscape Negara dan SW Corp. Aktiviti itu dijalankan di zon rekreasi keluarga Taman Persekutuan Bukit Kiara, Kuala Lumpur yang menurut jabatan berkenaan adalah kawasan terbuka dengan keluasan lebih 400 ekar. Terdahulu, dua peguam dan seorang ahli parlimen menggesa pihak berkuasa menyiasat Zuraida kerana didakwa melanggar SOP PKPB berkaitan acara fundraise. Menurut mereka, pelaksanaan SOP itu mesti dilakukan secara saksama selepas pengguna media sosial mengkritik ahli parlimen Ampang itu kerana terlibat dalam aktiviti berkenaan.